Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat pagi uh, kita lagi sekali Dalam kelas rekabentuk Reka Bentuk dan Teknologi Tahun 5 Okey. So hari ini adalah kesinambungan daripada tajuk pada minggu lalu iaitu kepentingan tenaga boleh baru. Sebelum ni kita kenal apa itu tenaga boleh baru. Okay, so takpe nanti kita akan ulang kaji sedikit apa itu tenaga boleh baru so, supaya awak ingat. Okay, so objektif pada hari ini di akhir pembelajaran mereka akan dapat satu kepentingan tenaga boleh baru dan kedua kesan jika tiada tenaga boleh baru. Okay, ah, sama lah juga. Okay. Tenaga boleh Okey, yang ni kita ulang kaji dulu Apa itu tenaga boleh baru? Tenaga boleh baru ialah tenaga yang boleh dijana secara berterusan daripada sumber semula jadi Apa yang semula jadi sekeliling kita Yang Allah telah ciptakan kepada kita Yang Allah bagi free bagi dia Kita bagi pinjam So, itu adalah tenaga semula jadi Contoh yang pertama ialah Ah matahari so matahari adalah tenaga boleh baru yang pertama yang biasa kita selalu nampak matahari ok kalau tak ada matahari ha, tu mana dunia kita nak kiamat, tu tenaga matahari juga sumber utama tenaga boleh baru so kebanyakan tenaga boleh baru datangnya daripada matahari Dia dikenali sebagai tenaga solar yang boleh menukarkan tenaga matahari kepada tenaga elektrik. Yang kedua, biogisim. Apa itu biogisim? Ia adalah hasil reputan ataupun uh, hasil reputan daripada haiwan atau pokok yang telah mati. Dia akan bertukar menjadi uh, uh, gas ataupun minyak di dalam tanah. itu. Okey, Biogisim juga membantu tumbesaran pokok-pokok secara semula jadi jadi kibarat macam baja. Yang ketiga ombak. Ah, ha, ombak. daripada tenaga ombak yang kuat tu, okey, akan menjanakan satu uh, mesin agar akan menukarkan kepada tenaga elektrik. Ah, ha, okey, itu penggunaan ombak, okey. Yang seterusnya ialah geotermal. Apa itu geotermal? yang ada di dalam perut bumi kita. Okey. Dalam perut bumi kita terdiri daripada uh, satu bahan yang panas macam larva. Okey. Larva benda yang panas dalam bumi tu menghasilkan wap panas ataupun steam. Daripada steam tu akan menjanakan uh, haba dan seterusnya boleh menjanakan tenaga elektrik. Okey, yang kelima air. Ha, air ni ingat yang empangan. Air daripada empangan ditahan, kita boleh buat aa, simpanan air. Okey, time air dilepaskan dia akan menyenakan mesin dan menghasilkan tenaga elektrik. Ha, tu air, air laluan air tu bukan air yang bertakung tapi aa, arus air yang turun daripada takungan empangan untuk aa, ke sungai nanti dia akan menjanakan tenaga elektrik dan yang terakhir adalah angin angin yang kuat boleh menggerakkan kincir angin apabila kincir angin bergerak mesin dalam tu pun bergerak bila mesin dalam tu pun bergerak dia akan menjanakan tenaga elektrik ah ha, okey Tenaga boleh baru apa kepentingan dia? Okey, satu mungkin orang kata o oh, memberi waktu siang. Ya, yeah, betul lah. Matahari beri waktu siang, kalau tak ada matahari waktu malam. Okay. Itu ah uh, secara semula jadi. Okey, kepentingan yang kita nak cerita adalah kepentingan tenaga boleh baru kepada kita dan bumi. Okey. Yang pertama, mengurangkan penggunaan tenaga tidak boleh baru Apa itu tenaga tidak boleh baru? Tenaga yang habis, okay, contoh uh, petrol, seperti minyak petrol, seperti minyak petrol, gas asli, arang batu, uh, itu contoh. Uh, okay, seperti dalam gambar, uh, Awak nampak bumi tu? Uh, diseduk tu contoh-contoh saja, okay? Gambar ni contoh saja. Hasil dalam bumi ni diseduk, bayangkan minyak diambil, plegas asli diseduk semua. So Uh, makin lama bumi ni makan habis uh, sumber tenaga So kita dah tak ada tenaga lagi dah So kita dah habis dah tak boleh gerak dah semua kereta datang dunia ni So ini not Not Tak bagus lah not good ok So sebab tu kita perlukan jimat minyak Jimatkan penggunaan minyak sebab tu kita Asalkan tenaga boleh baru supaya bumi kita lebih selamat Dan kita pun lebih selesa Ok Yang seterusnya tenaga boleh baru yang kedua mengurangkan kesan rumah hijau apa itu kesan rumah hijau? penggunaan bahan api fosil seperti petroleum akan menyebabkan kesan rumah hijau antara kesan rumah hijau ialah bumi akan mengalami peningkatan suhu yang tinggi apa itu kesan rumah hijau? ok contoh uh, dia bukannya rumah kita nak cerita rumah kat sini dia cerita adalah nampak ni lapisan haa uh, Apabila gas-gas ini -gas disebarkan, jadi dia memerangkap terperangkap bila gas-gas banyak daripada kilang, daripada kereta, gas-gas gas asap kereta semua tu, asap kilang dilepaskan, dia akan terperangkap di dalam muka bumi ni. Okey, di atas muka bumi ada satu lapisan, dia akan terperangkap dalam lapisan muka bumi. Okey, so menyebabkan a ud udara udara yang panas tu terkumpul ditambah lagi dengan matahari lagi yang panas, so, udara panas terkumpul so terkumpul lah kat dalam uh, lapisan uh, esmosfera kita, lapisan udara kita, so bila terkumpul panas lah suhu dekat uh, bumi kita, so antara kesan-kesannya, orang boleh tengok sekarang dekat kutub utara dan kutub selatan dah banyak dah dia punya timbunan-timbunan uh, ais runtuh maknanya itu menunjukkan bumi kita semakin panas so kita kena kurangkanlah kesan rumah hijau so ni adalah very bad lah kesan rumah hijau ni Okay, yang ketiga memberikan udara yang lebih bersih kerana tiada bahan tercemar dihasilkan persekitaran menjadi lebih bersih betul tak? bila kita guna tenaga bila kita guna tenaga tidak boleh berharu seperti minyak bahan api bakar semua untuk menjanakan elektrik untuk menggerakkan kereta. So bila kita gunakan, dia akan udara kita tidak akan bersih kerana bahan api akan menghasilkan udara apa udara yang kotor, asap yang kotor. Contoh kita nak nak biarkan sesuatu berfungsi, kita guna minyak. So asap tu adalah asap yang kotor. Oleh itu kita perlulah menggunakan tenaga boleh baharu supaya dia memberikan kita udara yang bersih bila udara bersih hidup kita pun sehat kita pun gem yang keempat menjana peluang pekerjaan memberi peluang pekerjaan yang baru dan luas kepada seperti jurutera solar dan jurutera teknik jurutera, jurutera teknik elektrik okey dia memberi pekerjaan baru yang sungguh luas sebab tenaga boleh baru ni benda yang baru Uh, kalau di Malaysia ni ibarat benda yang baru So bila benda baru diwujudkan, Jadi tenaga uh, Perlukan tenaga pekerja So ramai orang boleh Bekerja So Dia tu ramai lagi So peluang pekerjaan lebih terbuka Tak adalah uh, Orang kita uh, Menganggur Dan tidak bekerja Okay Okay pipi ha, kat sini ada pipi ha, kan pipi zona apa yang terjadi jika kita tiada tenaga boleh baru ya ha, dia tanya dia nak tahu apa kesan tidak ada tenaga boleh baru ok Papa Zola seorang guru menjawab suhu bumi akan meningkat ok dia kata suhu bumi akan meningkat confirm lah tadi kalau tak kita terlalu guna tenaga tidak boleh baru Ha, suhu bumi akan meningkat kesan rumah hijau tadi yang kedua tenaga tidak boleh baru akan habis akan habis Okay so contoh nanti satu hari nanti bila petrol dah tak ada minyak dah tak ada kereta awak dah tak gerak dah so awak kena ada LRT ataupun orang naik basikal lah, macam tu ha, so kereta tak boleh gerak yang ketiga kemusnahan alam semula jadi bertambah macam-macam ha, lah contoh awak Uh, kita gunakan kayu-kayu uh, di hutan sebagai bahan api untuk menjadikan elektrik. So nanti uh, hutan tu habis, so alam pun musnah. Okey. Nah, uh, dia bila alam musnah, contoh hutan habis, dia akan menjentuskan bencana alam. Contoh Malaysia adalah uh, antara negara yang tertinggi menerima hujan. So bila antara uh, negara yang tertinggi menerima hujan So, kalau tiada hutan Akan mudah banjir ha, So, sebab tu kebanyakan uh, Malaysia sekarang, banyak negeri dalam Malaysia uh, Mudah banjir Sebabnya, ialah Kerusakan hutan Untuk diambil kayu api tu untuk Kayu-kayu uh, tu untuk dijadikan bahan api Untuk menjadikan elektrik Okay, dan yang terakhir Yang paling penting adalah pencemaran Oh, bayangkan dengan pencemaran tanah, pencemaran apa lagi, sungai, Uh, asap yang paling utama udara pencemaran udara so itu adalah kesan daripada tiada tiada, tiada tenaga boleh baru sebab kita sentiasa menggunakan tenaga tidak boleh baru ok, uh, okay. terima kasih jago papa ok tu dia ok alhamdulillah dan terima kasih itu sahaja untuk hari ni sebab nampak uh, ringkas sebabnya Fokus kita hari ini adalah kepentingan dan kesan tenaga boleh baharu. Okey. Uh, okey, sebelum apa kita buat? Ini adalah minggu lepas kita. Kita kenal apa itu sumber tenaga boleh baharu, tenaga matahari, ombak, biogisim geotermal, air dan angin. Okey, apa? Uh, ini adalah kita kita belajar tadi, kepentingan tenaga boleh baharu. Yang pertama, kurangkan penggunaan tenaga tidak boleh baharu. Yang kedua kesan rumah hijau mengurangkan kesan rumah hijau. Yang ketiga udara bersih dan yang keempat menjana pekerjaan. Okey. Apa kesan jika tiada tenaga boleh baru? Kesan jika tiada tenaga boleh baru. Okey. So yang paling utama ialah pencemaran. Yang kedua uh, tenaga tidak boleh baru uh, akan habis. So Uh, banyak benda yang tidak boleh digerakkan ok seperti macam kereta kilang-kilang uh, uh, so so benda yang selalu guna tenaga tidak boleh baru ni akan cepat habis so sumber bumi akan habis so lama-lama bumi akan mati ok itu saja untuk hari ini kita sambung lagi pembelajaran pada minggu depan so saya harap semua dapat tahu dapat ingat apa itu enam sumber tenaga boleh baharu dan kepentingan juga kesan tiada tenaga boleh baharu so penting tu untuk kita semua supaya selamatkan bumi kita ok itu saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh